Soalan seterusnya, apakah hukum main game sampai tak semayang? Tak main game pun tak boleh tak semayang. Tak sama kata main game. Apa saja sampai tak semayang tak boleh. Nah, dia mesti kena semayang. Nah, 5 waktu sehari. Asalnya dulu malam Sok Merah 50 waktu sehari. Nah, katanya Nabi Musa, umatmu tak mampu 50. Nah, lakinya dikurangkan sampai 5 waktu saja. Jadi Nabi pun diperintahkan semayang 5 waktu itu sampaikan kepada umat. Nah, maka pada subuhnya itu datang orang berkerumun, Nabi pun sampaikan perintah khamsu salawatin na faraduhunna alaikum fi yam wa lailin, 5 waktu sehari semalam Allah fardukan kamu solat ke atas kamu. Okey? Ha, jadi tak boleh kurang daripada 5. Tak semayang sebab main game haram, tak semayang sebab kerja haram, tak semayang sebab yang bolehnya ialah kerana terlupa atau tertidur. Faham lagi? Ha, kerana tak semayang, tak ingat. Tak ingat, siapa di rumah pukul 11 tak semayang isa lagi. Nak, ha, sipan-sipan barang tu kat gi nak mandi-mandi semayang, tak ingat. Neh, duk sembang-sembang dengan bini tidur. Esok lepas Zuhur baru tengok, semalam tak semayang isa, tidak berdosa. Ha, gitu juga orang yang tertidur. Nah, dia duduk nyanda gitu, tak mayang isa nyanda bangun-bangun lapang suku. Letih sangat lah tu. Tidak berdosa. Dalil Nabi kata, man nama an salatin au nasiya anha, barang siapa yang tertidur daripada mengerjakan solat atau terlupa daripada mengerjakan solat, fal yusalliha iza zakaroha, hendaklah dikerjakan solat itu bila hilang lupanya. Itu wa iza istaiqaza, dan apabila dia telah bangun daripada tidur. Nabi tak kata bangun sebelum subuh apa. Kau pandai bangun pukul apa pun, barulah dia wajib dan tidak berdosa. Jadi ni main game. Ramalah ni. Kalau budak-budak main game, padak semayang. Nak? Haa. Kalau abang adik lah main game. Abang main pusat, tak mayang garik. Faham tak lagi? Pasal apa? Pasal main pukul 5. 2 jam saya buat pusat, habis pukul 7. Nah, dah pukul 7, tambah sikit lagi masa, 7 suku. Orang pun bang, Allah bar, Allah bar, baru nak berhenti. Minta air pula, kopi latte americano sejuk. Faham tak lagi? Haa, sembang-sembang pula. Orang bang isa, pada rumah. Tinggal semayang maghrib. Tahu tak? Boleh masuk neraka. Ha, kalau tak dapat keampunan Allah. Nah. Kodoh boleh. Tapi tinggal puas semayang, dosa. Kodoh tu kodoh lah, tapi seguni dah dosa. Nah, orang nak kurang guni tu. Sebab kau banyak guni, kau mudah tergelam.